Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Dr. Rozan Nizam Zakaria. Bersama saya lagi dalam diskusi tentang topik kesihatan mental. Hari ini saya nak sambung cerita tentang parenting, cerita tentang keibubapaan. Secara khusus kita nak cerita tentang apa teknik komunikasi yang kita boleh buat sehari-hari ataupun dalam kehidupan kita bila kita ada anak remaja. Kalau siapa baca buku saya, Psikologi Si Kecil, antara benda yang kita kena fokus bila anak kita kecil adalah fasa bermain untuk kita bina perhubungan. Bila anak dah masuk umur 11, 12, dah masuk sekolah menengah, dia dah tak nak main. Dia tak nak main pun dengan kita. Jadi dia ada different set of life. Dia ada different set of interest. Tapi kita nak connection, bonding kita dengan anak-anak tu masih berjalan. Jadi antara perkara yang kita boleh buat adalah untuk berbual dan bercakap-cakap dengan anak, sembang-sembang dengan anak. Tapi kadang-kadang mak ayah dia fikir, nak buat apa doktor bila sembang-sembang ni? Dia pusing-pusing benda yang sama je. Jadi hari ni saya nak ajar satu tips cara bersembang dengan anak yang mana dia sangat bermanfaat sebab dia akan membantu membina perkembangan emosi anak-anak. Nama dia apa? Nama dia reflective conversation ataupun perbualan di mana kita menerapkan unsur reflektif ataupun refleksi dalam anak kita. Sebab reflection ni adalah salah satu antara pillars ataupun tiang pembentukan emotional intelligence anak-anak. Kalau anak dia tidak boleh reflect, introspect ke dalam diri ataupun keluar, muhasabah apa yang berlaku dalam kehidupan dia, ada something missing. Yang ini akan mengganggu kemampuan dia untuk menyelesaikan masalah, untuk mengurus emosi dan sebagainya. So, apa benda yang kita boleh buat dengan reflective conversation ni? Okey, saya bagi contoh. Saya nak guna anak saya, dia tak nak, dia malu, dia segan. Tapi baru-baru ni saya ada berbual dengan anak saya. Anak saya ni dah masuk 13 tahun, nak masuk asrama. Jadi bila berdua dengan dia tu, kadang-kadang saya berbual. Bila saya berbual dengan dia tu, antara yang timbul, baru-baru ni saya tanya dia, kakak, bapa nak tanya lah, baru-baru ni kan PKP lah, PDPR apa semualah, online lah semua. So ada orang kadang-kadang tu dia stres. Dia rasa tak seronok, tak happy. So kakak ada tak momen-momen yang kakak rasa stres, rasa tak okey? So kita bawa conversation dengan dia, cerita tentang stres, tapi saya start dengan normalization. Maksudnya saya tak target kat dia terus. Saya kata biasalah. Tapi anak saya dia dah biasa sebab dia tahu saya kerja as a psychiatrist. Tapi kalau kita tiba-tiba datang cerita tentang awak stres tak? Nanti anak kita terkejut. Jadi apa yang kita boleh buat? Kita normalize the topics. Biasalah kadang-kadang ada budak ada bawah dengar cerita macam tu lah, macam ni lah. Kalau kakak pula macam mana? And so kita start dengan normalizing the topic. So dia pun cakap, adalah juga stres, ada masa okey, ada masa okey, ada masa tak okey. So saya pun tanya, so waktu masa bila yang kakak rasa tak okey bila PDPR ni? So pun dia pun cerita, dia kata there was some moment masa dia dah jenam, dia kata masa tu ada UPKK, ada ujian akhir tahun, lepas tu online, kelas tambahan, tuition, so masa tu dia kata stres. Dan saya kata kat dia, okey kakak stres. So saya pun tanya dekat dia, macam mana kakak tahu stres? Macam mana kakak tahu waktu tu kakak stres? So apa kita buat? Instead of kita assume, kita stimulate dia untuk explore dan expand apa yang dia sebut, apa yang dia cakap. Kita start dengan open-ended question. So kita invite dia untuk meluahkan, untuk cerita. And so this is a moment sebab alang-alang dia sebut tentang stres. Tu pun dia cakap lah, kakak rasa serabut, kakak rasa banyak sangat nak fikir, kakak rasa macam tak boleh nak fokus. So pun dia start talking about symptoms of stress. Yang mana sebenarnya unique to that person. Saya belajar tentang stress tapi it's general symptoms of stress. Tapi setiap orang different, termasuklah anak saya. So dia pun cakap. So bila anak sebut tentang tanda-tanda stress, apa yang dia alami, so apa yang kita kena sebut? And so kita kena belajar untuk validate, mengesahkan apa yang dia rasa. And so jangan kita kata, alah benda kecil je, ataupun alah tak ada apa-apalah, kakak kan okey, kakak kan kuat. So that is dismissive and tak baik untuk pembentukan emosi, ketahanan anak-anak. So kita pun sambut dengan validation. So macam mana kita, antara contoh kita nak validate, kita kata, kita rephrase balik apa yang dia alami. Oh, jadi maknanya waktu tu sebab banyak sangat benda nak kena buat, jadi kakak rasa stres lah. Jadi kakak waktu tu rasa tertekan. Sebab apa? Sebab nak kena siap kerja, nak kena belajar lagi. So mesti susah kan waktu tu. And so kita basically, kita sebut balik apa yang dia experience. Supaya bila dia dengar,
dia akan kata, oh, Baba faham apa yang kakak rasa. So that is also an important element bila kita berbual berkomunikasi dengan anak, sebab kita nak instill dalam pemikiran anak-anak yang I am here, I am listening to you, and I can feel what you feel. And so ini important element untuk kita bina bonding, kita bina connection. Alright? So that is validation. Dan kita sambung. Okay. So tak masuk lagi reflective ni. And so ini bab reflective. So saya start tanya dia, okay, kalau kakak ingat waktu tu kakak stres, kakak tertekan, apa yang kakak buat waktu tu yang menyebabkan kakak boleh handle? Sebab Baba tengok, walaupun kakak kata stres, kakak nampak okey je kan, boleh belajar, boleh score exam. So apa yang kakak buat sampai boleh handle stres tu? So kita nak dia fikir. Sebab sometimes bila kita tak pernah tanya soalan macam ni, dia tak pernah pun rasa apa yang dia buat tu sebenarnya is something yang contributing to dia punya resilient, daya tahan dia. Something yang dia buat sebenarnya membantu untuk dia cope dengan problem. And so waktu ni kita minta dia sendiri yang berkongsi. Kadang-kadang dia rasa susah nak faham soalan tu, dan kita start, kita panggil prompt. Contohnya ada benda yang kakak buat ke, ada aktiviti yang kakak buat ke, ada benda yang kakak fikir ke yang menyebabkan kakak boleh handle stress tu. Jadi dia pun cerita, oh kakak bila banyak kerja tu, kakak susun jadual, kakak bahagikan mana yang nak kena buat dulu. Bila tak tahu, kakak tanya kawan. Okay, so these are all very good ingredients. Sebab apa? Sebab benda-benda ni bukan kita ajar dia, tapi benda yang dia find out, dia buat. Jadi apa yang kita perlu buat adalah kita bantu dia reflect apa yang dia buat, tapi kita punya kerja adalah kita bantu dia nampak bahawa sebenarnya benda tu benda yang valuable. Okay? So kita pun cakap, oh jadi bila kakak ada kerja, kakak ada serabut, banyak kerja, kakak susun, bila kakak susun, stres tu jadi kurang. Kerja kakak jadi boleh buat. Kalau kakak tak tahu, instead of kakak serabut ke apa, kakak tanya kawan yang tahu, kawan explain, dan kakak jadi rasa okey, betul. So dia pun nampak. Jadi kakak, okey, so daripada situ kita pun sambut dengan kita help dia untuk clarify apa sebenarnya berlaku. Kat mana kita nak bawa this conversation. So saya pun kata, oh kakak nampak tak? Tadi kakak kata kakak stress. Okay. And then kakak experience macam-macam lah, serabut lah, apa semualah. Okay. Tapi bila kakak start buat sesuatu, kakak buat susun jadual, kakak tanya kawan, dan kakak prioritas kakak punya kerja, so end up stress tu dia tak jadi besar. Stress tu tak jadi sampai tahap kakak kena datang jumpa babah pula untuk buat appointment pula. And so kita buat lawak sikit untuk bagi dia nampak benda tu is a light conversation. So next, another reflective point. So kita tanya dia, a bonus question. Kita tanya dia, so kakak rasa apa maksud dia tu? Baba dah cerita tadi tu, apa yang kakak share dengan Baba, kakak rasa apa maksud dia? Okay, so point yang kita nak dia sebut adalah bahawa dia boleh control stress tu. And so stress tu benda yang normal, datang dan pergi. Tapi bila kita do something about it, kita boleh hadapinya. Kita boleh conquer that stress. So kalau dia come up with that point, excellent. Kalau dia tak come up with that point, kita bantu sampai dia nampak. And then kita pastikan dia faham. Okay, kakak faham tak apa yang Kak Baba nak cuba sampaikan? Kata okay, faham. So third point ni final lap kita. Kita nak dia rasa empowered dengan these skills yang dia tunjuk dia boleh buat tadi. So anak saya nak masuk asrama, so saya pun start the conversation regarding future. Saya kata okay, so kalau lah nanti kakak masuk asrama, misal katalah dah masuk sekolah menengah ni, subjek susah ke, Abang Umi tak ada nak tolong ke, ataupun ada problem dengan kawan-kawan ke, so kakak akan rasa stres sebagaimana kakak rasa stres tadi tu. Sebab kakak dah tahu dah kan stres macam mana. Jadi kalau dia jadi balik, kakak tu tak nak buat macam mana. Jadi dia pun boleh kaitkan. So kakak buatlah macam yang kakak buat tadi. Kakak minta tolong, kakak susun, kakak share. So bila dia sampai to that point, kita dah faham lah yang anak kita dah empowered with one skills. And iaitu reflecting and apa yang dia lalui dalam kehidupan, dan menggunakan apa yang dia reflect tu untuk dia carry forward dalam dia punya next journey of life. So inilah antara momen-momen conversation yang bukan sekadar create bonding, tapi sebenarnya dia very valuable
untuk anak kita belajar sesuatu model daripada kita tentang skills yang very important dalam kehidupan, iaitu mengendalikan stres, menguruskan kehidupan. So cuba kalau anda ada anak remaja, and build up the skills of having conversation dengan anak secara natural, and jangan ikut skrip pula tulis kejap Bapa nak tengok apa benda tadi Dr. Nizam cakap tadi. Just make it natural. And so yang penting adalah anak kita boleh dapat skills yang kita sebut tadi tu. So insyaAllah sama-sama kita cuba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.